satu peristiwa yang menyentuh perasaan selepas Nabi SAW wafat adalah Ummu Aiman. Ummu Aiman radhiyallahu anha adalah ibu angkat Nabi SAW. Wanita yang menyambut Nabi SAW ketika dia lahir. Dia adalah satu-satunya insan yang ada sebelum Nabi lahir ketika Aminah menghamilkan Nabi SAW, ibu ibu Nabi kita SAW. Dia ada di situ sampai selepas Nabi wafat. Dia adalah hamba kepada Abdullah ayah Nabi SAW. Bila ayah Nabi meninggal, Ummu Aiman diserahkan kepada Aminah. Dan apabila Aminah meninggal, Ummu Aiman lahir yang menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bersama dengan Abdul Muttalib kemudian bersama dengan Abu Talib bahkan sampai Nabi berkahwin dengan Khadijah baru Ummu Aiman uh, Nabi minta dia kahwin dan perkahwinannya ditaja sponsored oleh Khadijah radhiyallahu anha yang nanti kemudian suaminya meninggal dia ada anak nama Aiman dan dia akan tinggal bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam semula bersama dengan Khadijah Ummu Aimanlah figura yang paling lama bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada awal sebelum Nabi lahir sampai selepas Nabi wafat kalau Ummu Aiman duduk dan tulis sirah dialah orang yang boleh tulis sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam secara detail daripada sebelum Nabi lahir sampai Nabi SAW wafat Dia hidup lebih sehingga usianya mencecah 80-an Dia lebih lama bersama Nabi daripada semua orang yang bersama dengan Nabi SAW Dalam sirah Dan Nabi panggil dia Hiya ummi ba'da ummi Dia adalah ibuku selepas ibuku Maksudnya itulah ibu Nabi SAW Wanita berkulit hitam daripada Afrika Sebab tu kita jangan pada rendah Kalau kita lihat orang daripada warna kulit tertentu Daripada benua atau negara tertentu Nabi kita dibesarkan oleh ibu seorang Afrika Yang dibeli daripada pasar hamba Dan dia yang membesarkan Nabi SAW Dan ketika Nabi wafat sallallahu alaihi wasallam tak boleh bayangkan kesedihan yang melanda umat dan ramai yang lupa kita menceritakan kesedihan Abu Bakar Omar, Ali, Uthman, para sahabat, Aisyah, lain-lain. Benar kesedihan yang gelap pekat dunia pada waktu itu. Tapi bayangkan bagaimana perasaan Ummu Aiman yang membesarkan Nabi sejak Nabi dalam kandungan dan dia yang menatang Nabi seketika Nabi baru lahir dan menyambut kelahiran Nabi. Dan satu hari dia menangis. Dan uh, Nabi SAW selepas wafat, Abu Bakar dan Omar, dua giant besar ni pergi ziarah Ummu Aiman. Dan mereka pergi ziarah Ummu Aiman berfikir apa agaknya keadaan Ummu Aiman. Sebab lepas Nabi wafat, Ummu Aiman tak keluar rumah Dia tak jumpa orang Dia duduk sendirian di rumah dia Uruskan urusan dia So bila pergi Mereka cuba datang nak memujuk Dan mereka lihat Ummu Aiman menangis Dan mereka sebutkan Wahai Ummu Aiman Nabi SAW berada di tempat yang lebih baik Daripada sini Dan Ummu Aiman menjawab Satu ungkapan yang Kita panggil punch dialogue dia kata, aku tidak nangis kerana Nabi SAW telah wafat. Aku tahu dia berada di tempat jauh lebih baik daripada dunia ni. Tapi aku menangis kerana wahyu sudah terhenti. Tidak ada lagi Jibril AS akan datang ke bumi membawa turun wahyu. Ya. Dah tak ada komunikasi antara langit dan bumi. Dan itu menyebabkan Omar dan Abu Bakar menangis. Dan itu satu gambaran yang kita boleh lihat bagaimana umat yang menghargai Quran, menghargai setiap kalam Tuhan yang turun daripada langit ketika Nabi SAW wafat, menyedari hakikat bahawa itu terputus menyebabkan mereka kesedihan, duka yang sangat dalam. Tapi Allah SWT merahmati kita, bukan hanya kita ada Quran yang lengkap, tak perlu pergi cari, kita tekan beberapa apps, kita ada seluruh petunjuk yang Allah nak bagi pada manusia ada dalam genggaman kita. Tekan beberapa butang kita boleh dengar penjelasannya, bacaannya, terjemahannya. Tapi kadang-kadang kita ada Terlalu senang kita ada dengan kita ni Kita tak hargai dan tak tahu nilai dia Dan Allah nak mengangkat nilai itu Supaya manusia diingatkan setiap tahun Allah kata ada Lailatul Qadar Lailatul Qadar itu Malaikat yang turun bawa wahyu daripada langit itu akan turun Tatanazzalul malaikatu warruh turun malaikat semua dilepaskan daripada tugas-tugas mereka semua off day turun sesat di bumi dan Jibril AS malaikat yang sangat besar majestic 600 sayap yang di sayap-sayapnya itu perjatuhan mutiara-mutiara sangat majestic Jibril AS akan turun malam ini malam Al-Qadar itu maka takkanlah kita nak bazirkan malam tu dengan menonton filem, main game lepak di kedai mamak tentu itu tidak menghargai dan tak tahu nilai apa malam tu apatah lagi dengan kita melakukan maksiat pada malam itu Allahu Akbar moga Allah lindungi kita semua jadi dalam kelas ini kita akan belajar macam mana kita nak susun plan jadual masanya macam mana nak pastikan kita makan yang sesuai supaya kita ada tenaga untuk berjaga malam pada malam-malam yang dijangka akan jadi malam Al-Qadar bagaimana kita nak susun doa-doa kita macam mana kita nak susun environment kita nak letak tempat kat mana ni nak pilih masjid yang macam mana nak buat ruang macam mana dekat rumah dengan baunya dengan lightingnya as if kita celebrate ini adalah kemuncak yang kita tunggu tunggu macam mana kita dekorate untuk raya sewajarnya malah bahkan lebih utama kita dekorate untuk malam Al-Qadar tapi menariknya adalah Nabi SAW bila sebut tentang malam Al-Qadar Nabi sebut carilah di 10 malam terakhir kemudian Nabi bagi clue yang narrow down lagi cari pada malam malam ganjil kemudian Nabi SAW kata cari pada sabi' al-bawaki tujuh yang terakhir dia akan bagi clue-clue yang seolah-olah kita macam jadi bila sebenarnya malam tu? Kenapa tak diberikan secara spesifik antara lain para ulama menyebut supaya hamba itu menunjukkan kesungguhan mencari. Kalau kita bagi tahu satu hari exactly malam tersebut al-qadar. Bayangkan kalau dah tahu malam tu al-qadar tapi kita tak beribadat. Uish, besar kecelakaan atas seorang hamba yang sudah diberikan semua itu tapi tak buat apa-apa pada malam tersebut jadi ia jadi malam yang ambiguous tidak diketahui sebagai ulama' kata ia tidak berlaku pada malam yang sama setiap Ramadan ada yang kata ia malam yang sama setiap Ramadan para ulama' berbeza bayangkan malam Al-Qadar ada satu je pendapat tentang malam Al-Qadar itu ada 19 maksudnya Bob, bukan kita nak kata ah, apa sampai macam tu bukan maksudnya ulama' bersungguh-sungguh berfikir mencari supaya memberikan pendapat yang paling dekat dengan kemungkinan malam tersebut sebab mereka nak semua umat ini merebut kelebihan jadi kita kena tunjukkan sikap itu ada orang yang dia boleh ambil cuti setiap hari malam tu ganjil esok tu dia ambil cuti sebab dia nak berjaga sepanjang malam dia tak nak esok pagi masuk office macam zombie jadi setiap cuti yang dia ambil supaya dia boleh berjaga malam itu semua dikira sebagai amal salih dikira sebagai ibadat dikira sebagai termasuk dalam keutamaan merebut malam Al-Qadar dan satu-satunya perkara yang bila sebut malam ni kita bila malam azan subuh je malam berakhir lah. tapi malam Al-Qadar dia ada Masa kecemasan, extended. Hatta sehingga matla'il fajr. Sehingga matahari terbit. Lagi kita tengok subuh. Subuh matahari tak terbit lagi, gelap. Tapi kalau azan subuh, malam dah berakhir. Tapi malam Al-Qadar, dia extended selepas subuh itu sehingga matahari terbit masih dikira dalam zon waktu malam Al-Qadar dan itu juga satu perkara yang menyebabkan para ulama membincangkan hadis sebab lepas malam Al-Qadar pagi itu kita tengok matahari kita boleh tahu ada tanda-tanda kalau malam itu adalah malam Al-Qadar matahari yang cerah tapi sinarannya tidak menyengat kemerah-merahan terasa langit sayu macam sedih begitu kosong itu semua tanda-tanda yang disebutkan dalam hadis Nabi SAW dan para ulama setiap tahun mereka akan memberikan kongsikan pendapat mereka kalau kalau malam tadi kot sebab so, pagi ni nampak matahari sekian-sekian bagaimana kalau keadaan negara yang 6 bulan siang 6 bulan malam Ustaz sepanjang hari cerah ni tak ada malam Al-Qadar lah kami adakah dia jadi siang Al-Qadar Para ulama berisytihad pada konteks-konteks misalnya orang yang tak ada malam langsung dia mereka masih berpuasa mereka ada waktu kiraan dia kebanyakannya meletakkan parameter ikut Mekah ada juga beberapa parameter yang ditetapkan dan itu adalah urusan bagi fiqh ulama yang berada dalam konteks tersebut dan Allah SWT tidak akan bersifat tidak adil ada sebagian hamba dapat ada sebagian hamba yang tidak dapat bahkan kalau kita bincang bagaimana Ramadan berbeza mula hari ini kita malam ganjil dia malam genap dia malam ganjil kita malam genap usah kita serabutkan otak kita berfikir dalam konteks itu yakin saja kita kerja 10 malam ni kita akan hit satu malam iaitu malam Al-Qadar bagaimana Allah menjadikan malam tersebut bagaimana ia berlaku dengan konteks zon masa yang berbeza kedudukan di bumi kutub utara kutub selatan yang berbeza itu semua tak usah pecah kepala pecah kepala lah untuk cari malam Al-Qadar tu dengan beribadah jemput uh, untuk kita belajar dalam kelas kita insya Allah selain kita belajar macam ni kita nak kejar Ramadan kemuncak Ramadan malam Al-Qadar kita juga akan lihat beberapa perkara yang Nabi sebut tentang tanda-tanda Malam Al-Qadar Ada orang kata oh, Ustaz, ampayan saya semua jatuh Malam tadi, baju Malam Al-Qadar kot Tak, itu mungkin sebab dia tak letak klip je Jadi kita akan lihat Apa tanda-tanda yang benar Apa tanda-tanda yang Tidak ada asas Ataupun tidak ada rujukan Yang, yang sahih Dalam konteks uh, Tanda Malam Al-Qadar Jemput mendaftar Di link yang disediakan di bawah